Ya kawan-kawan, sebelum meneruskan channel ini, tekan butang like, subscribe dan juga jangan lupa tekan loceng untuk meneruskan tontonan daripada video-video saya. Okey, sekarang ni kita nak masak cendawan yang jarang lah jumpa. Baru orang kata baru lagi ni cendawan jerami sawit ataupun cendawan sawit orang panggil ataupun cendawan Volvelo. Haha, bahasa pelik dah. Sebelum kita nak masak dia tu, kita kena tentukanlah, buanglah hitam-hitam yang macam ni, tak ada hitam, dah bersih ada sikit ni, kita buang hitam dia. Kita nak masak goreng biasa, goreng kunyit hari ni. Hitam ni pelepas sawit punya tandan ni. Hitam dia ni nampak eh. Pelepas sawit punya tandan. Okey, dia punya cendawan ni dia agak unik sikit, dia bulat. Lepas tu ni nampak besar ni kan. Nampak ni. Dia okey, kita buat persiapan ni. Okey, bawang saya biasanya, bawang kalau saya masak memang saya akan petuk dan saya akan chop dia, potong kecil-kecil dia. Kebiasaan saya lah, orang lain saya tak tahu. Okey, dia bau dia tu lagi okey lah. Okey. Halia sikit. Tak payah banyak sangat halianya. Buang dia punya kulit sikit. Nak lebih sedap, ketuk dulu sekali. Okey. Okey. Itu saja bahan dia yang ada. Untuk goreng tak payah sangat. Okey, lupa bawang. Alright guys, satu biji bawang sudah cukup. Bawangnya. Okey. Orang kata kalau kita goreng-goreng sayur ni, jenis-jenis sayur, kalau tak ada dagingnya jadi ibarat macam sunyi. Okay, kita akan masukkan sedikit isi ayam dalamnya, barulah orang kata apa, ada seri dia. Okay. Kita ambil isi dia. Okey, ini bahan-bahan dia. Tapi takkanlah saya nak tunjuk garam gula. Okey, lads. Okey, guys. Ini bahan-bahannya. So, guys, kita akan mula memasak. Sebelum tu kita akan tumis-tumis-tumiskan barang-barang dia dulu, ya. Okey. Test. Okey. Kita masukkan bawang putih dulu. Halia dan bawang merah. Sedikit. Okay. Kasih dia garing sikit bau. Ambil bau bawang dia dengan halia. Okey, bila kita tengok. Tengok elok-elok. Okey, dia dah nak merah. Ayam pasti masuk.
Ini kita akan keringkan ayam dia untuk masak. Kita nak tengok dia masak. Tahu tak? Orang perempuan. Kalau yang laki tu rujuklah dengan orang rumah. Tekan air sikit. Nak bagi masak ayam. Tak nak bagi lekat-lekat kuali. Okay. Dia masuk ni. Masukkan gula sikit. Of course, apa tadi? Cendawan masak kunyit kan? Kunyit sikit. Pepper sikit. Garam sedikit. Sayang ya, ambil video tapi tak boleh nak bau. So tak nak tahu lah macam mana bau dia. Kan? Okay guys. Ini cendawannya. Cendawan ni boleh didapati. Kalau nak PM saya pun boleh. Ataupun tuan-tuan boleh dapatkan di tempat-tempat yang berhampiran. Okay. Cendawan ni masih baru lagi. Kita test. Wan. Ini cendawan yang Wan cakap ni. Okay Wan eh. Ya Wan kasih. Terima kasih dekat Wan, anak buah saya. Pelajar saya yang baru. Dia kata dia ada tanam cendawan ni. So cendawan jerami ni. Jadi saya test. Okay, macam mana cara nak masak dia tu. Kita test. Ni baru first time tau. First time kita orang masak pun. Nak rasa dia macam mana first time ni. Jadi kita tengok. Dia tak ada lama cendawan ni. Sebab biasa cendawan dia sifat dia lembik. Okay. Nak menyedapkan dia lagi ni, kita masukkan telur. Okey. Pelas telur ya. Kena tentukan telur ni masak dulu baru boleh campur sekali. Kalau tak kita makan dia bersalut dengan telur. Tak sedap. Okey. Katanya rasa ni katanya lah macam cendawan butang yang biasa kita beli kan, cendawan butang tu rasa. Okey, penerangan sikit lah berkenaan dengan pulak ni. Okey, cendawan ni
Dia memang tak ada bahan-bahan racun ke apa. Sebab dia tabur benih atas pelepah sawit. Then sampai waktu dan ketika dia, dia akan keluar. Dalam masa 14 hari, kita dah kita boleh makan dia. Dia dalam masa 14 hari, insyaAllah. Jadi dia katanya, memang of course lah, bila tak ada bahan-bahan racun ke apa, dia akan, orang kata apa, tak ada racun lah. Ada racun ni agak elok sikit lah untuk kita. Okay, saya nak test dia punya rasa macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dah cukup lah dia punya makin apa tu. So, dah boleh padamkan api dia. Sebab biar dia sejuk sikit. Okay. Kalau buah masak ranum kan, ni dikatakan cendawan masak ranum. Yes. Sekali tengok daripada jauh macam otak lembu dah peluk. Oh, favorite saya tu. Alamak, tersebut dah peluk. Okay. So dia akan lembik dengan dengan kepanasan kuali tadi tu. Okay guys. Kuyo. Saya nak test cendawan dia dulu. Macam mana? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Cendawan dia macam cendawan butang. Bila kita rasa cendawan dia ni, tak macam cendawan lain. Dia pun bulat kan. Macam cendawan butang. Kalau nak rasa, beli. Beli dan buat. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi masakan yang akan datang.